uniknya belia di Sarawak ni, mereka semua unite. So boleh bergaul tak kira bangsa ataupun agama. And we are very united together as Sarawak. We don't recognize ourselves as different kind of race. Dari segi budaya, dari segi culture music, belia Sarawak memang banyak yang berbakat lah. Belia di Sarawak lebih kepada kebudayaan dan aktiviti-aktiviti yang faedah lah itu. In Sarawak has the best example in terms of unity. We can sit in one table without any problem, without being racist. Kemajuan Sarawak adalah semua anak kerjasama dari negara kita Malaysia lah. Tidak ada satu pun yang diasingkan. Kita harus bersatu. Warga di Sarawak memang inginkan autonomi yang penuh supaya Sarawak boleh membuktikan mereka boleh membangun sendiri. Mungkin Sarawak terus boleh membangun sendiri dan menyumbangkan kepada Malaysia itu sendiri. Abang Joe sekarang ini cuba mengikuti jejak langkahnya dengan meneruskan amanat yang diberikan oleh arwah. He was the best and uncertain before, right? So it's like we hoping for it and people look up to him. Yeah, memang dari segi berjiwa rakyat dia ikut macam Tok Nan lah. Highway yang tengah buat sekarang ini, masjid India yang tengah buat sekarang adalah sikit-sikit mengikut kerja langkah beliau. Dari segi jalan raya sekarang banyak yang sempit jadi besar, highway makin banyak. Beliau sekarang patut mencuba bisnes-bisnes kecil-kecilan untuk membantu diri. Because the lack of competition, so because we are still under early development, I would say, this community, so there's lack of cafe around, so there will be less competition compared to the West. Competition pun kurang, jadi itu yang memotivatkan belia di Sarawak untuk memulakan perniagaan mereka sendiri, dan mereka kreatif untuk memulakan perniagaan mereka, jual barang-barang yang tidak ada dijual di Semenanjung. Like you can start business easily here, be an entrepreneur or something. Like there's a lot of opportunity. Dari segi kebudayaan itu sangat harus dari pelajaran, karena kita berbagai dari suku bangsa, jadi kita mau bersatu. Membanyakkan kursus yang memulihkan belia untuk membuka fikiran mereka untuk mencuba sesuatu yang lain. Youth in Sarawak needs more exposure through our education system, which I believe the government can improve in that. LRT. Yes, LRT. Senangkan macam pergi jauh. Saya ingin melihat banyak lagi program dan jaringan untuk mengasah lagi bakat belia-belia yang ada di Sarawak. Sebab belia di Sarawak memang banyak yang berbakat, tapi kita tidak tahu. Mengangkutan awam. Sebab mengangkutan awam dekat Sarawak ini ada sistem tempat perkampungan pedalaman yang tidak dapat sampai sana.